Konsep pelancongan kesihatan mula diperkenal di Malaysia pada 1998 sebagai salah satu strategi menghadapi krisis ekonomi Asia. Fokus utamanya pelbagai aktiviti ekonomi yang dapat menjana pendapatan negara secara berterusan. Kini penyediaan perkhidmatan perubatan serba canggih dan bertaraf dunia berjaya meningkatkan jumlah kedatangan pelancong asing ke negara ini. Keadaan itu memberi impak signifikan terhadap keluaran dalam negara kasar KDNK. Laporan Syamimi Saripan. Sejak 2015, sektor penjagaan kesihatan negara terus unggul dan berjaya mendapat pengiktirafan dunia. Buktinya, selama 5 tahun berturut-turut, negara berjaya mengekalkan kedudukan di tempat pertama bagi kategori penjagaan kesihatan global 2019 pada mata 95 daripada 100 mata. Pencapaian itu sekaligus menjadikan Malaysia pilihan pelancong kesihatan pelbagai negara berikutan kualiti, fasiliti dan perkhidmatan bertaraf dunia di samping kemudahan akses perubatan dan harga mampu milik. Tahun lalu, sektor pelancongan kesihatan memperoleh pendapatan mencecah RM1.3 bilion. Perkembangan positif itu meningkatkan pertumbuhan industri sebanyak 14%. 2018 menyaksikan 1 juta rakyat asing memilih Malaysia sebagai lokasi mendapatkan perkhidmatan kesihatan. 60% daripadanya warga Indonesia. Di awal kita masuk hospital swasta, terus sampai nurse, dokter, dokter pakar, semua baik, sangat baik malah ya. Dengan obat-obatan juga yang sangat... sangat bagus, sangat berkesan untuk kita. Apa yang membuat Malaysia itu bisa mencapai target tersebut? Saya rasa ada salah satunya adalah dari segi pelayanan yang mereka berikan dan banyak pasien-pasien yang sembuh setelah berobat di Malaysia. Layanan yang telah diberikan kepada saya adalah sangat-sangat memuaskan dan staf-staf yang bekerja pada malam tersebut amat mesra. Ubat-ubat yang telah diberikan kepada saya juga efektif dan harga yang telah dikenakan kepada saya adalah berpatutan. Fortunately, the expenses were covered by my insurance, but if I were to judge the prices comparing to my country, which is Mozambique, I see the prices are pretty much the same for the treatment, but as the technologies in Malaysia are much more advanced than ours. Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Pelancongan Kesihatan Malaysia, Shorin Azli, optimis negara bersedia menerima hampir 2 juta pelancong kesihatan menjelang 2020. Setakat ini, lebih 200 hospital swasta dilengkapi fasiliti berteknologi tinggi. Menurut laporan Akhbar Costa Rica News, terdapat 13 hospital yang memperoleh akreditasi daripada Suruhanjaya Antarabangsa Bersama, RCI, di Malaysia. Hampir kesemua doktor fasih berbahasa Inggeris. Dan kami mendapati kita hospital swasta di Malaysia sekarang nombor satu akan berkembang dengan lebih maju dan mereka mampu menjana kapasiti untuk rakyat Malaysia dan juga 3 juta pelancong kesihatan di dalam tahun 2020. Jadi maknanya kita mampu ada lagi additional ataupun 2 juta lagi untuk datang ke Malaysia. Di sebalik pujian dan penghargaan, sektor kesihatan tidak terkecuali berdepan cabaran untuk mengekalkan reputasinya. Negara seperti Perancis, Thailand dan Ecuador turut diiktiraf mempunyai potensi sama. Pada saya sebagai menteri, itu cabaran saya. Lalu saya mengambil pendekatan kolaborasi public dan private untuk sama-sama kita enhance delivery of the healthcare system untuk kita membuat penghantaran yang lebih baik. Pelancong kesihatan utama ke Malaysia adalah dari Indonesia, India, China, Jepun, United Kingdom, Singapura, Arab Saudi, Australia dan Amerika Syarikat. Pengecualian cukai jualan dan perkhidmatan SST terhadap bil perubatan meningkatkan daya tarikan negara ini sebagai peneraju destinasi pelancongan kesihatan. Di peringkat domestik, Kuala Lumpur dan Pulau Pinang menjadi pilihan didorong faktor mudah akses menerusi lapangan terbang antarabangsa. Syamimi Saripan, RTM.